Hello, good morning. Welcome to my channel guys. Okay, hari ni aku ada konten baru. Konten aku kita buat motor. Hari ni aku dah dapat balik motor Kriss 100. Jadi ni projek terbaru aku. Okay guys, video hari ni konten terbaru kita buat motor Kriss 100. Okay, motor ni setelah sekian lama bagi adik aku pakai, hari ni aku dah dapat balik lah. Tapi problemnya macam-macam, dah tak boleh start. Tengok, starter dah tak boleh start, api dah tak ada. So hari ni aku tukar baterinya dulu. Okay, bateri dengan dia punya katau, bateri fire. Alright. Okay, stay tune. Alamak, macam mana buka ni? Ori lagi kau. Dulu aku pakai macam racing, nampak bateri je. Alah, bateri dia tu lah.
sebab dia kata bateri selalu weak. So aku tukar kata baru lah. Ni rectifier. Beza Sunmo punya dengan yang original punya. Sunmo dekat sini ada tulisan Sunmo. Ori punya ni lah. Skru pendek. Skru ori pendek. Pasal pakai skru panjang. Okay. Okey, dah siap, dah pasang. Kita try dulu. Oh, lampu sudah nyala. Kalau lampu sudah menyala, dia sudah meyakinkan aku lah. Kita try dulu. Tengok, dah hidup dah. Dah tak payah nak start kaki dah. Kan dah hidup. Okay guys, dah siap, dah hidup. So aku rasa bangga sebab dia dah hidup. Tak payah nak tukar relay ke, tak payah nak tukar apa benda. Setakat tukar bateri dengan rectifier lah. Tu kata tu. Sebab kadang-kadang punca bateri selalu weak tu adalah sebab katau dia rosak. Tu komen cakap dengan aku lah. Tapi DIY kita buat senang je. Okay, kita jumpa lagi ke part 2 bab Kriss 100. Okay, tunggu guys. Bye.